nak benjo, lepas tu beli burger ayam, lepas tu komplain. Dia bagus sebab dia orang lepas kat skrin. Sebab betul keganasan ke apa semua yang tak baik-baik ni kita tak patut terima. Cumanya macam Nana cakap tadi, dia lebih kepada exposure dan juga dia lebih kepada choices yang kita buat. Kalau orang tu dia tak suka benda yang ganas-ganas, kenapa dia nak main tembak-tembak? Ada je game main puzzle, ada je game yang apa yang light-hearted katakan. Kalau orang tu je tak suka game perang, kenapa nak download Valorant ataupun CSGO ataupun Call of Duty? Jadi dia bergantung kepada choices dan dia bergantung kepada orang tu. Game ni wujud sebab ada market, ada orang nak beli, ada orang yang minta. Jadi kita kena pandai lah sebagai consumer, kita kena pandai pilih apa yang kita nak, apa yang kita tak nak, apa yang kita nak, apa terima atau tidak. So kalau ada orang kata macam game ni tak bagus, dia, depan saya akan cakap okay, apa sebab dia? Dia macam nak benjo, lepas tu beli burger ayam, lepas tu komplain.